Assalamualaikum dan salam sejahtera. Rantau Asia tidak pernah sunyi daripada sentuhan wanita hebat yang merentasi pelbagai bidang. Dari Surutai di Thailand, bawa sampai Cuk Nakdin di Aceh, Malaysia juga tidak pernah hilang Cik Siti Wan Kembang. Jiwa-jiwa mereka ini kita hidupkan semula tahun ini. Tahun memperkasakan wanita. Mereka terus hidup tetapi dengan adunan baru. Serba macam kehebatan berasaskan teknologi. Rasa dan aspirasi mereka hadir untuk Malaysia mengharungi sebuah perjalanan masa depan. Terima kasih Nilofa kerana bersama dalam rancangan Menggenggam Aspirasi. Baik, sebenarnya kita letak Nilofa sebagai salah satu idol pada wanita Malaysia ni. Jadi kita nak lihat daripada sudut pemerkasaan wanita itu sendiri. Bagaimana Nilofa melihat apakah cabaran sebenarnya sebagai usahawan muda sekarang? Sekarang ni kita zaman kita semua nak semuanya pantas, semuanya cepat, semuanya nak immediate ataupun instant. Jadi untuk keep up ataupun catch up dengan speed tu adalah menjadi satu cabaran bagi not just to usahawan but to everybody yang dalam mengejar trend for now. So sebagai usahawan untuk stay relevant dan untuk stay updated, diorang kena ikut trend semasa, which is media sosial. But again, media sosial sendiri, penggunaan media sosial sendiri menjadi satu platform komunikasi yang sangat penting. Sekarang, whatever it is, orang akan rely on social media, akan depend on social media punya updates untuk dari segi jual beli ataupun isu semasa ataupun segala cerita-cerita current issues and everything, even berita itu sendiri. Jadi untuk bergerak seiring dengan trend ni, I think orang kena be open ataupun terbuka untuk perubahan dengan arus semasa. Kalau bercakap pada sudut wanita itu sendiri, bagaimana Lofa punya pandangan? Wanita macam mana? Daripada sudut usahawan wanita, kita khususkan pada wanita saja. Apa sebenarnya cabaran? Dari compared to years back, tahun-tahun yang dulu, saya rasa lebih banyak peluang dan juga ruang diberikan kepada wanita untuk bergerak ataupun untuk set up dengan businesses ataupun untuk menjadi leader dalam apa yang mereka lakukan compared to dululah. Sekarang dah ada banyak peluang dan ruang yang diberikan dan saya antara mereka yang berada yang orang nampak yang jadi ikutan ataupun menjadi yang diletakkan sebagai ikon untuk mereka mengikut jejak kami. And I'm happy to, saya sangat bangga ataupun saya sangat bersyukur kerana saya dijadikan sebagai contoh untuk mereka juga mengembangkan sayap dan buat benda yang sama. And there's so many, saya harap dengan apa jua yang saya buat, tak kisah dari segi entertainment ataupun untuk diri sendiri ataupun untuk bisnes, saya harap mereka juga dapat menjadikan ini sebagai satu semangat ataupun contoh yang baik untuk mereka buat benda yang sama. Sebab banyak perempuan rasa lemah, rasa macam nak kena rely, rasa tertinggal, rasa rely on lelaki saja ataupun rasa tunggu saja for them to be fair, you know. But then it's no longer like that. Saya rasa dah ada satu perubahan yang besar where we have to work on our own and then, you know, be strong on our own as well. Okay, baik, kita Lofa sendiri sebagai individu wanita yang diiktiraf, banyak iktirafan yang Lofa dapat, sebenarnya mungkin ramai yang ingin tahu apa rahsia sebenarnya di sebalik kejayaan sebagai seorang usahawan muda pastinya. Okey, sebenarnya kalau nak cakap banyak benda yang saya buat ataupun saya amalkan untuk jadi siapa saya sekarang. Antaranya yang paling, benda ni sebenarnya datang daripada masa zaman sekolah lagi. You know, you really have to be someone yang sangat disiplin. Jangan yang mementingkan masa, yang mementingkan disiplin, yang sangat committed dengan apa yang mereka buat. So saya bukan sejenis orang yang saya pergi separuh jalan ataupun senang putus asa. So jika sesuatu tanggungjawab ataupun kerjaan diberikan kepada saya, I will make sure I will do it with sepenuhnya. So tak kisah walaupun penat ke ataupun banyak masalah ke, saya akan pastikan ia dapat di fulfill. Maksudnya mengurangkan apa saja faktor negatif di luar. Ya, regardless. Saya rasa macam banyak orang tak dapat,
penuhkan ataupun fulfillkan dia orang bertanggungjawab because banyak-banyak sangat alasan. Kita kan banyak alasan. Inilah ada anak lah, nak kena hantar itulah, tak boleh lah, ini sakit lah and everything. But then saya jarang ataupun susah nak dengar saya jadikan ini sebagai alasan untuk saya terus ke hadapan. So itu antara benda-benda yang kita kena ada. Kunci kejayaan Lofa sendiri. Okey, baik Lofa. Kita ada satu soalan terakhir nak bertanya berkenaan dengan melihat ke hadapan mungkin 20 ke 30 tahun akan datang. Mungkin Lofa ada visi sendiri untuk melihat apakah cabaran yang bakal dihadapi oleh wanita sebenarnya, mungkin yang muda pada zaman itu nanti. Cabarannya bagaimana sebenarnya Lofa lihat? 20-30 years selain daripada media sosial ada sekarang ni memang, tapi akan datang. Kalau zaman sekarang kita masih lagi nak catch up dengan media sosial, tak tahu lagi apa jadi dalam in 10 or 20 years ahead. Saya rasa kalau kita tidak terbuka dengan pembaharuan dan juga arus masa itu, kita akan jauh ketinggalan and then takkan susah untuk stay relevant. Dan bagi wanita sendiri, saya rasa they have to always challenge themselves, kena sentiasa cabar diri untuk harungi apa itu pembaharuan yang dilakukan. Terima kasih Raja Teh Maimunah kerana sudi bersama kami dalam Menggenggam Aspirasi. Kalau kita nak lihat daripada figura Raja Teh sendiri, kita faham sebagai wanita yang berjaya dan sebagai ikon Malaysia pastinya. Kita nak tahu sebenarnya apa kunci kepada kejayaan Raja Teh sendiri untuk sampai ke tahap ini? InsyaAllah semua kejayaan ni betul di tangan Tuhan. Tapi kita kena kerja kuatlah. So selama ni dalam 20 tahun lebih ni saya telah, I won't like to use the word bernasib baik, tapi telah dirahmati dengan opportunity bekerja dengan mentor-mentor yang bagus, dengan kolik-kolik rakan bekerja yang bagus. Because seorang-seorang memang tak boleh nak sampai ke tahap inilah. Jadi kita kena always ingat itu je lah. Yang seorang on your own memang susah lah nak make it to the top memang. Ada cabaran nak sepanjang nak melalui fasa sepanjang 20 tahun? Apa cabaran yang perlu dilalui oleh Raja Teh sendiri? Cabaran tu memanglah banyak because dalam industri mana-mana pun memang ada kesusahan, memang ada cabaran. Tapi so bagi saya masa awal kerjaya saya mungkin cabaran yang terbesar saya adalah nak manage sebab anak kecil. Betul nak kena kerja office masa tu itu mungkinlah cabaran yang mungkin. Ifan memang Raja Teh bermula daripada bawah sendiri. Yes, daripada bawah. Ya, kerja 18 jam sehari jenis. Tapi sekarang ni apa yang rasanya perbezaan yang pada masa dulu yang ada pada sekarang? Okey, saya nak cerita sikit pasal orang perempuan ni lah kan, dengan wanita. Masa saya dulu, saya tak pernah sedar dengan konsep glass ceiling ni. Itu satu konsep yang sebenarnya saya pasal tu pun saya tak pernah dengar lah masa saya 20 tahun dulu. Okay. Jadi sebab kita tak ada konsep glass ceiling tu, kita jalan aje lah. Saya risaukan bila saya jumpa budak-budak muda, wanita sekarang selalu bertanya pasal glass ceiling ni. Saya risau kalau dia orang fikir terlalu banyak pasal konsep ni. Konsep tu boleh jadi self-fulfilling. Jadi you percaya ada benda yang boleh menahan you daripada daripada naik ataupun daripada kemajuan you sendiri, because you percaya ada benda yang boleh tahan you. Jadi dulu sebab kita tak tahu ataupun saya tak tahu, either bodoh ataupun buta ke apa tak tahulah kan, tapi sebab benda tu tak ada, jadi I take cabaran as it comes along. Jadi bagi saya dengan orang sebelah, lelaki, wanita sama. Because orang lelaki pun ada cabaran juga. Tak ada gender issue. Tak ada gender issue. Jadi jangan fikir terlalu banyak pasal gender daripada perbezaan gender
terlalu memikirkan apa yang kita boleh dan tak boleh buat. Memanglah kalau from a physical point of view, memanglah orang perempuan susah kot nak buat kerja dekat tak tahulah oil rig, benda-benda macam tu yang perlukan kekuatan tenaga. Tapi kalau dalam office, in Malaysia, sebab saya pernah kerja di Timur Tengah. Yang itu saya masih di Timur Tengah, memang saya nampak kesusahan wanita nak masuk dalam bidang korporat. Tapi di Malaysia, I don't think so. Tapi kalau di Malaysia ini, melihat ke hadapan, bagaimana sebenarnya Raja Tim melihat? Adakah persekitaran pekerjaan itu perlu diperbaiki, ditambah baik, dan cabarannya bagaimana sebenarnya kita boleh tengok? Okey, kalau saya tengok macam ni, salah satu benda yang kita boleh menolonglah kaum wanita lah yang saya nampak adalah untuk tempat bekerja ataupun majikan memberi kemudahan daycare. Itu yang saya selalu tengok, macam even my staff, dia orang naik, lepas tu dia orang ada anak-anak, lepas tu dia orang susah nak manage children ni. Apa yang menyebabkan dia stop? Sebab tak ada orang nak tolong jaga anak-anak kan. Jadi you risaulah orang nak jaga anak kat rumah. So dia orang berhenti, dia orang keluar daripada industri dia, keluar daripada tempat bekerja dia. Lepas tu nak masuk balik 5 tahun kemudian jadi difficult. Jadi dua benda yang saya rasa kalau kita betul nak tap into tenaga wanita kerja sekarang adalah to provide daycare dekat tempat bekerja. Satu lagi to provide flexi hours lah. Raja Tis ni menangani masalah tu? Saya dulu letak anak saya dalam bakul, bawa pergi office. Dekat cubicle saya, yes, those days. Memang ada. So memang I letak dalam bakul and she was kat cubicle saya. Tapi it's not ideal lah, tak ramai orang boleh nak last macam tu, susah lah. Ya, jadi sayang lah. Jadi ramai yang halfway, kalau saya anak 3 orang, kalau orang yang sampai 5 tu susah sikit dalam berapa bakul nak letak atas kubikel kan. Tapi itu tidak menyekat usaha kejayaan Raja Tis sendiri? Saya taklah. Alhamdulillah. Saya juga nak orang lain faham bahawa bila orang perempuan ada anak and dia terpaksa keluar daripada tempat kerja, having children tu is nation building. Jadi saya risau bila orang ingat, bila orang perempuan decide dia nak stay home, kiranya is a loss to the nation. I don't think so. Kalau tidak, kalau tak kerana ibu-ibu, manalah kita nak dapat next leaders of the future. Kan? And setengah ibu make a decision. Orang perempuan, setengah orang perempuan, dia make a decision, saya nak duduk di rumah sebab saya nak mengajar anak-anak. That's also okay. That's also okay. Jadi what I would like to see is ada opportunity untuk mereka masuk balik ke dalam workforce. Mungkin there's item number 3 lah kot. Dia boleh keluar, dia boleh masuk balik. Ataupun dia boleh fleksi, dia boleh keluar, jaga anak, buat kerja kat rumah. Dari rumah. Supaya dia boleh masuk balik dalam workforce. Sebab kalau semua orang nak mengejar kerjaya sahaja, I think the nation will collapse. Sebab nation building ni di tangan ibu. Sebab ibu is the first primary carer. Jadi benda tu pun penting. Dan satu lagi saya nak cakap lah, since kita cakap pasal orang muda ni. Betul, silakan. Pasal tenacity ni, pasal endurance ni. Saya ada nampak sikit lah, bukan cakap semua, tapi millennial zaman sekarang ni yang masuk kerja lepas 6 bulan orang lain offer kerja lain, dia dah tukar. Lepas tu selepas 1 tahun bos marah, dia tukar. Lepas tu semua orang nak jadi bos ni. Semua orang, sebab ini orang kata generasi CEO and founders. Jadi kadang kita kena hadapi cabaran. Mungkin belajar pada orang tua, cara dia lain, cara you lain. Tapi kita kena ada convergence. Orang tua pun kena belajar mendengar orang-orang muda. Itu masalah orang tua lah, kadang tak nak dengar. And then orang muda pula rasa orang tua ni tak faham because kita dah sampai ke bulan, dia kawan dia pakai telefon lama lagi. So the convergence economy, old economy dan new economy, saya rasa itu the next 10 years tu akan jadi cabaran yang paling besar bagi saya, sebab saya dah nampak dekat sini antara yang senior management dengan junior. Yang ini tak faham yang ini, yang itu tak faham yang kat atas, menjadi susah dia nak bertemu di antara tengah-tengah keputusan. Tapi jadi bagi orang muda tu kena ada endurance sikit lah. Benda kita kalau nak master something, you kena buat kerja tu painful sikit lah. Sungguh pun kerja yang pertama tu mungkin nampak macam alamak, kerja
kerja, dia orang selalu komplain, pergi belajar, dapat degree, lepas tu balik, suruh buat fotokopi 3 minggu. Macam tu lah. You know, tapi benda ni you kena lalui fasa-fasa tu. Ya, saya dulu expert fotokopier. 6 bulan, I was a photocopy expert masa saya dekat audit firm dulu. Sampai saya boleh berdiri situ jaga the whole machine. Tapi tak adalah nak kata, excuse me, I just came back with a law degree from England, tak adalah action. Jadi itu satu benda yang saya rasa lah bila saya tengok yang saya punya colleagues yang rise daripada bawah. Kita kena ada the word humility. Kita kena humble. Betul. Kita kena humble. Puan Syarin Syariza bersama dengan Menggenggam Aspirasi. So, nama program ini adalah Menggenggam Aspirasi. So, kita nak genggam aspirasi menjelang 2050. Okey, baik Puan Syarin Syariza, boleh diulas lebih lanjut berkenaan dengan kenapa jurang itu berlaku? Jurang itu berlaku sebab kalau kita tengok dari segi penglibatan wanita in the workforce, kebanyakan daripada wanita yang keluar daripada universiti. Kalau kita tengok universiti kita hari ini, kebanyakan adalah wanita, almost 70% enrollment di universiti, dan mereka keluar dan join the workforce. Lepas tu dengan their roles as women, jadi ibu ataupun kena menjaga ahli keluarga yang sakit and things like that, they take the responsibility. Jadi then after a few years dalam alam pekerjaan, mereka exit, keluar daripada pekerjaan. Tapi bila kita nak enter balik the workforce tu agak susah, ya, sebab the system is different, the working condition dah berlainan. Jadi program yang kami implement di Talent Corp ialah untuk bridge that, the gap tu. Jadi the return of women into the workforce tu becomes a little bit easier, sebab kita tengok program yang bersesuaian, dan kita bercakap dengan employers. Jadi syarikat-syarikat yang inginkan kepelbagaian, diversity in their workforce, dan kita have discussions with them, tengok bagaimana mereka boleh open up the opportunities for disqualified women. Dan kita bekerja dengan syarikat-syarikat untuk create the environment dan policies di mana it's flexible. So dari segi masa kerja, dari segi tempat kerja, they can work from home. Kalau ada kecemasan di rumah and things like that, tak dapat datang ke office, they can still work from home. Ataupun ada kelonggaran dari segi masa. Jadi menjelang 2050, bagaimana Puan sendiri melihat? Adakah kadar ini akan menurun lagi atau meningkat daripada kajian daripada Talent Corp sendiri? Yeah. Saya rasa dengan polisi-polisi yang kita buat sekarang, dan inisiatif dan program Talent Corp dan the rest of government, the participation of women in the workforce will increase. And by 2050, I think we will equalize with the men, or even the women will go further ahead. Sebab right now kita dah buat banyak pelaburan untuk raise the awareness. Kita implement polisi-polisi yang memang women friendly. Women empowerment is a big thing this year 2018. Jadi kita tengok the trend will be up and it will be better. Yeah, so I don't see in 2050 that it will decline. It will improve. In fact, like I said, it could be even better than the participation of men in the workforce. Sebab kita also tengok dari segi women in decision making roles. So kalau kita have more women who make decisions
at the higher level, whether they are in the board atau CEOs or senior leaders, then the trend atau the research yang kita tengok kebanyakannya akan increase the women participation in their organisation. Right, so then kita rasa by 2050, and then we look at the trend, kita tengok our research and all that, it will go better. Anyway, by 2020, kita punya target is to have 59% of women in the workforce. Oh, okay. And we are on track. Sebab last year when we closed the year, kita 56%. So we've got close a little bit more to close the gap, insyaAllah. Kita ada banyak sektor. Kita ada banyak sektor industri, kita ada sektor pertanian dan sebagainya. Menjelang 2050. Mungkin sekarang ini dah on track sebenarnya untuk 2020. Tapi apa sebenarnya sektor yang boleh dipelopori oleh wanita sini dan mungkin boleh dimulakan langkah itu hari ini untuk dibawa ke hadapan? Kalau kita lihat the trend lah and technology now is accessible untuk segenap manusia. So I think technology and the trend of how we use the internet is going to be helping the women. Sebab bila kita guna teknologi, then kita tak perlu berada di dalam office punya environment. Kita boleh work from anywhere, everywhere, and still contribute, right? So technology is the important enabler yang akan membawakan kita ke hadapan untuk memberi lebih peluang pada wanita. So it's not necessarily dia masuk dalam pekerjaan secara tradisional. The wanita can also become entrepreneurs. Web-based. Yes, and there's a lot of women who are on web entrepreneurs, e-commerce, and they do very well. They're very successful. Kan? So kita kena tengok what would be the enabler. Technology is one of them. So untuk membawa ke hadapan, kita kena guna teknologi, digitalization dan memahami dan menguasai teknologi tersebut untuk benefit yang maksimum lah. So that's where we see in terms of where the trend is going. So it's very positive for women sebenarnya. Apa yang saya harapkan tahun 2050, rakyat Malaysia lebih sihat secara holistik dengan membudayakan sukan dalam kehidupan seharian dan mewujudkan amalan pemakanan sihat, bersih dan selamat bagi mengurangkan tanggungan kos perubatan yang tinggi pada masa kini. Talk about crime, I would aspire to see Malaysia with a community and the houses with no gates, right? An completely open community, people feel safe and secure to walk out of their homes and to be able to participate in their neighborhoods. Wanita tidak akan hilang kewanitaannya, meredah kemodenan. Pesona itu juga tidak lari daripada menjadi latar penting membina institusi keluarga sekaligus membangun bangsa. Tanpa sentuhan wanita ini, ibarat lagu tanpa irama. Dalam kita cuba untuk merealisasikan impian dan cita-cita. Kekuatan ini hadir daripada wanita ke arah membentuk sebuah keluarga yang mampu mencorak masyarakat yang lebih bertamadun dan berdaya saing pada 2050. Saya Syahir Rizal.